Saya akan cucikan microwave yang kotor ni dengan stain remover ya. Kita spray pada kotoran tersebut. Lepas tu kita akan lapkan saja. You all boleh tengok memang bersih, bersinar kembali. Dan juga di bahagian pemegang dan juga di bahagian tombol skill kita akan bersihkan juga you all kan. Nampak sangat sinarannya terpancar. Kini selepas pembersihan menggunakan stain remover.